Assalamualaikum and hello guys, welcome back to HM Traveler. Okay guys, so sekarang ni saya nak buat unboxing dan review tentang wireless microphone yang saya beli dekat Lazada. Okay, harga sebenarnya RM164, tapi saya dapat hari tu 11/11 hanya RM80. Dia off berapa persen tah? Okay, so jom kita unboxing. Yay. Wow, dapat free gift guys. Tengok ni, dia bagi saya apa? L dapat. Tengok, saya beli Zioka wireless microphone. Okay. Okay. Dengan, lepas tu dia kasih saya free gift ni. Ni LED light lah ni. Jadi kita test eh. Okay, so memang saya beli wireless microphone untuk kalau buat kat outdoor ke, tak ada, maybe ada sikit background noise, dan saya dapat free gift daripada Zioka daripada China. Takutlah sanitize dulu. Okay, so ini kita ketepikan, kita review yang ni. Okay, so jom kita buka. Cantik tak? Saya tak tengok lagi. Lah, plastik rupanya. Okay, macam buka Domino's Pizza eh. Domino's Pizza. Okay, so dia macam ni lah. Okay. Ini dia punya, tak pasti. Lepas ni dia punya, ini yang cocok kat phone tu. Apa nama orang tu? Transmitter ke? Oh, receiver. Wah, tak. Kena macam ni. Okay, kita buka. Okay. Lepas tu kita letak elok-elok barang baru ni. Lepas tu kita, okay, so sekarang ni saya tak pakai mic. So jadi kita try pakai mic eh. Tengok apa dia punya beza. Ini dia punya receiver. Okay. Lepas tu ini dia punya clip mic. Dengan dia punya transmitter lah, wireless. Okay. Sekejap. Ini dia. Ni dia sangkut kat baju. Tengok ni. Transmitter. Sekejap, saya buka dulu ni. Sekejap eh. Okay, dah siap buka. Okay. Transmitter dia dengan dia punya clip mic. Lepas tu ni cucuk kat tepi phone, yang tempat earphone tu. Okay, ni dah tak ada function. Okay, tengok macam ada benda letak ke tak. Okay. Ini punya tu cocok kat phone supaya dia boleh connect to audio phone. Okay, so ini, sekejap kita check. Ini saya rasa untuk charger agak ni. Ini dia punya spare kot, spare. Kenapa kat ini? Okay, ini sangkut kat phone. Kena blue, tak yang bluetooth. Okay, so ini dia punya spare. Ini untuk charge kat sini. Bila bateri dah habis, charge kat sini. Dia boleh sekali dua charge eh. Sekejap kita try. Okay, so ini punya kabel. Dia berkembar. So cocok kat satu apa-apa ke. Lepas tu boleh sekali charge dua-dua ni. Kat sini pun ada kabel charger dia. Kat sini pun kat sini pun ada charger. Okay, so jom kita try. Okay guys, so sekarang ni saya dah on. Dia ada lampu warna biru. So ini boleh connect pula sangkut kat baju ke. Sangkut kat baju macam ni. Atau kat bawah ke, seluar ke. Lepas tu ini, sekarang ni saya tak pakai mic tau. So ini punya mic. So cuba kita try cakap. Hello. Hi, welcome back to HM Travelog. Tengok function tak? Sekarang ni saya dah pakai wireless mic ni yang daripada ni. Zioka daripada China, okey. So memang terbaik lah. Wireless pula tu dia dalam 30 ke 50 meter, okey. Serta LED lamp yang boleh cocok kat USB. Bukan cocok kat USB, yang boleh cocok macam ni lah. Inilah dia punya tu. Macam ni. Lepas tu ini boleh tunjuk lampu dia. Saya malas nak test lah. Nanti saya test.
Memang ini free gift lah. Saya tak beli tau kat Shopee pun. Dia jual juga benda ni. Ni free gift dia lah. Okay. Sekarang ni dah boleh buat SMR lah kan? Dah cukup syarat lah kan? Dah ada mic yang boleh... Okay, so inilah penghujung untuk review dan unboxing wireless mic Zeokowa ni. So korang jangan lupa like and subscribe HM Travelog. Assalamualaikum dan bye-bye.